Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. <laughs> Alhamdulillah. Okay. Saya juga agak ini semua sehat. Alhamdulillah. Dan bersedia untuk PDPR yang minggu ke berapa dah kita ni tak pasti dah cikgu pun. Okay. Okay, sebelum kita start kelas kita, kita baca doa dululah. Ya auzu minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wa syur alaina min khaza ini rahmatika ya arhamar rahimin. sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Okey. Um, so untuk hari ini ni uh, cikgu nak sambung lagi apa yang kita dah belajar pada minggu sebelum ni uh, Yang last hari Jumaat hari tu lah uh, So untuk hari ni nanti ada nota sikit Ok Ok sekejap eh Ok uh, tak keluar sos sekejap eh Okey, ada keluar pun. Okey, minggu lepas hari Jumaat lepas tu, cikgu dah ajar uh, mengenai pengujian secara visual. Okey, pengujian pengujian secara visual. Uh, maknanya itu a uh, CU3 lah. Jadi untuk ini ni kita akan masuk dah dengan CU6, tapi CU3 dengan CU6 ni dia berkait antara satu sama lain. Okey. Si uh, siunam so ni dia akan lebih kepada kita nak belajar macam mana kita nak menguji setiap tamatan lita lah uh, jadi seperti yang kita dah tahu, awak pun dah pernah jumpa dah perkataan-perkataan ni iaitu ah uh, ni. Okey, menguji kekutuban, menguji keterusan, menguji penebatan dan juga menguji pembumian. Okey, ha, ni adalah ujian-ujian yang yang perlu kita buat. Okey, bila kita dah buat sesuatu pendawaian tu. Ha, tapi ingatlah ujian pertama sekali yang kita kena buat adalah kita kena buat dulu pemeriksaan pendawaian secara visual dulu. Ha, yang, yang seperti yang kita dah belajar pada hari Jumaat yang lepas tu. Okey, kita revise dulu sedikit. Okey, apa yang dah kita tengok uh, mengenai ujian visual tu. Hmm, okey jap eh. Kita ajak cikgu pergi tengok slide dulu. Okey, nasi ha, keselamatan ingatlah, ah, pelaksanaan pekerja, keselamatan diri, pelaksanaan dan bahan ha, dan juga keselamatan tempat kerja lah. Ha, ni kita dah belajar. So benda-benda ni kena titik beratkan bila kita melakukan sesuatu kerja dalam skala elektrik ni aa, bila membuatkan kerja pendawaian, kita kena selalu ambil ambil berat pasal keselamatan okey sekejap eh lambat pula slide ni okey seperti yang cikgu dah ajar itu itu pemeriksaan secara visual Uh, maknanya secara visual ni adalah kita tengok kepada uh, menggunakan deria kita. Uh, okay. Menggunakan deria kita, mata, hidung dengan telinga. Rasa tak lah kan. Kan rasa kabel tu. Kan tak pasal-pasal nanti kena menjahatan. Okay. Jadi apa yang perlu kita nak tengok semasa kita nak buat uh, pengujian visual ni adalah. Sama keteng-keteng pula ni. Okey, semasa kita nak buat pengujian visual, perkara-perkara yang kita perlu hatikan adalah seperti yang ditertera dekat slide itulah. Itu pemilihan saiz kabel yang sesuai dengan kapasiti membawa arus. kita jadi tekankan sekali lagi, aa, satu kabel 1.5 untuk litar lampu dengan kipas, 2.5 untuk soket, 4.0 untuk peralatan elektrik. Okey, dan juga kita adalah aa, tengok juga bila kita buat pemeriksaan secara visual kita kena tengok dulu aa, pemasangan perati pelindungan dan pengasing tu adalah dalam kadar yang betul seperti MCB 6 ampere, 16 ampere, 20 ampere, 32 ampere lepas tu PAB 100 ampere, PAB 30 milliampere 100 milliampere ingat untuk litar lampu kipas, 30 ampere untuk litar soket aa, okay, PAB ni, eh. cikgu kakak mesti ingat lagi lah ok Masa kita buat pemeriksaan visual juga, kita kena pastikan tiada kerosakan nyata terhadap perpasangan. Maknanya suis tu dalam keadaan elok, rosiling ataupun pemegang lampu dalam keadaan baik, skru-nya cukup, bahan apa, peralatan tidak reput, kabelnya okey. Kena check. Okay, kita juga kena tengok sambungan pada tamatan atau soket atau pemegang lampu tu mestilah berada dalam keadaan ketat dan kemas. Ha, tak ada uleh kuprimnya yang terbiar ataupun terlebih ataupun tidak termasuk di dalam tamatan screw uh, tu. Ha, so, kita kena tengok betul-betul. Eh. Dan penggunaan peralatan dan aksesori mesti mengikut spesifikasi yang telah ditetapkan lah. Uh, nak mudahnya ceknya kita akan tengok peralatan kita tu mesti ada cop sirim uh, seperti yang di apa orang kata yang telah ditetapkan oleh untuk uh, ST dan juga kerajaan kita lah uh, dan ni penggunaan kadaran alat perlindungan yang sesuai sama dengan MCB tadi dan juga tengok juga uh, kerosakan fizikal terhadap kabel dan juga alat tambah dan kita buat pemeriksaan visual ni nak pastikan Uh, sebelum kita nak buat pengujian tu uh, kita punya litar pendawaian dalam keadaan baik okey dalam dari segi kabel dia dari segi tamatan dia dari segi accessory dia okey dan juga setiap peralatan tu mestilah uh, setiap pendawaian tu mestilah mempunyai pengalih perlindungan dan juga neutral lah maknanya ada kabel E mesti kena ada pembu pembumian Okey, ha, ni cikgu dah terangkan hari tu. Okey, eh. Okey. Jadi bila kita dah siap buat sesuatu pemeriksaan, tak kisahlah visual ke pengujian dengan meter ke, kita mesti isi borang. Ha, uh, okay. mesti ada perakuan pengujian. Maknanya nak menyatakan dan bila kita buat pengujian secara visual tak ada masalah. Ha, uh, semua pemilihan kabel, tambatan kabel, aksesori dalam keadaan baik. Nah, ha, ni kabel uh, borang ni juga adalah untuk sebagai penindungan diri kita lah. Uh, kalau ada berlaku apa-apa yang tak diingini, kita boleh tunjukkan uh, borang kita apa uh, kita punya semakan kita dengan mengisi borang tu. Uh, okay, okay, yang ni awak dah buat dah itu. Okay, eh. ni cikgu ribas balik dulu lah yang lepas, lepas tu Ada nak tanya apa-apakah mengenai pengujian visual ni? Okey. Eh? Okey. Bab visual mudah je. Okey, untuk hari ini, ha, sebelum kita masuk kepada jenis-jenis pengujian tadi, kekutuban, kekerutan apa semua tu, kita nak belajar dulu mengenai meter-meter yang akan digunakan bila kita nak buat pengujian sesuatu litar. Ha, okey. Alat pengujian merupakan satu alat yang amat berguna bagi seorang juru teknik elektrik. Uh, ha, Okey. Kenapa ada macam tu, kena perlu ada alat tu? Kenapa berguna? Sebab tanpa bantuan alat pengujian adalah mustahil untuk kita mengesahkan bahawa sesuatu pemasangan pendawaian itu selamat atau tidak. Ha, walaupun kita dah buat pemasangan visual, kita tengok, oh, pendawaian kita dah okey. Ha, tapi nak dapatkan kesahan dia ataupun kejituan dia, ketepatan pendawaian kita buat tu, jadi kita perlu menggunakan alat pengujian. Barulah kita boleh sahkan banyak pendawaian kita tu dalam keadaan selamat dan boleh diguna. Okey. Alat pengujian ni dia boleh digunakan untuk mendapatkan bacaan bagi menentukan sesuatu pendawaian atau peralatan berfungsi dengan baik atau tidak. Ah uh, okey, banyak dengan ada meter ni kita boleh detect ada kerosakan ataupun tidak seperti yang awak dah belajar sebelum ni iaitu kerosakan litar buka, kerosakan litar pintas, apa bocor ke bumi, kerosakan pada alat apa apa, apa panggil perlindungan. Ha menggunakan meter-meter tertentu kita dapat menentukan mana yang kita tu berfungsi ataupun tidak. Ha jadi sebagai seorang wireman ni awak wajib tahu menggunakan dan tahu cara guna, tahu cara nak uh, catat nilai, cara nak baca nilai pada setiap meter meter tu. Ha, uh, okey. Sebab kalau lah kita tak tahu baca meter, macam mana kita nak buat pengujian. Sebab ada pengujian yang kita perlu buat dalam keadaan lita mati, ada juga pengujian yang kita perlu buat dalam keadaan lita hidup. Okay. jadi antara alat pengujian yang kerap digunakan ialah okay, yang pertama multimeter okay, ataupun nama dia meter pelbagai. Yang kedua dia panggil meter penebatan ataupun insulation tester. Dan yang ketiga kita panggil dia sebagai meter penguji pembumian ataupun bahasa Inggeris dia earth resistant tester. Ha, cepat pula. Ha, jadi ketiga-tiga meter ni lah yang akan biasa dengan awak nanti yang, dan awak perlu tahu cara nak guna meter tersebut. Jadi, kalaulah tak tahu guna, aa, macam mana kita nak buat pengujian. Okey. Kita tengok dulu. Yang pertama ni, meter pelbagai. Okey. Meter pelbagai merupakan alat yang amat berguna dalam kerja-kerja elektrik dan juga elektronik. Aa, meter ni lah meter yang paling penting sekali sebab dekat meter pelbagai tu ada pelbagai bah uh, bacaan yang kita boleh dapat seperti rintangan arus dan juga voltan Okey, jadi kat situ tu uh, seperti cikgu cakap tadi uh, multimeter ni kita boleh guna untuk mengukur bacaan voltan arus terus AT uh, AT ni arus terus ni macam bateri lah uh, kalau bateri tu dia guna arus uh, terus Okey. Maksudnya untuk kuasa kecil. Voltan kecil. Voltan arus ulang alik. Ha, ni seperti yang uh, kita punya elektrik ni. Kita akan guna voltan AU. Mengukur nilai rintangan. Nilai rintangan ni dia dalam kadaran unit ohm. Dan juga mengukur arus di dalam satu liter. Ha, yang ni uh, kadaran dia kita panggil dia sebagai ampere. Ha, Okey. Ingat eh. Rintangan dalam unit ohm. Arus dalam unit ampere. Okey. Multimeter ni ada dua jenis. Okay, yang pertama meter analog. Yang kedua meter digital. Ha, okay. ha, yang gambar ni, yang pertama ni, ha, ni lah meter digital. Ha, kat bengkel kita ada yang jenis macam ni. Ha, okay. ha, ni amat mudah untuk nak digunakan berbanding dengan meter analog. Ha, sebab kita hanya laras sahaja pada bahagian ni. Uh, ikut kepada unit yang kita nak. Lepas kita set pada button kuning ni. Kita nak uji pada apa. Okay. Uh, Sehingga kita tahu multimeter ni dia akan ada dua punca probe dia lah. Uh, satu probe merah. Satu dengan probe hitam. Uh, probe merah ni kalau biasanya uh, kita akan letak pada punca positif. Kalau untuk bot AT lah. Uh, kalau AT dia ada positif negatif macam simbol bateri dia kan. Ha, merah ni adalah untuk punca positif Hitam untuk punca negatif Tapi kalau dalam penawaran elektrik ha, Ni kita boleh guna mana-mana lah ha, Nak uji pada tambatan L dengan N Satu letak dekat L Satu letak dekat N ha, Okey Ataupun L dengan L L pada MCB Satu ha, Letak perut warna merah ha, Perut warna hitam ni ha, Kita letak pada L Untuk suis contohlah Okey, itu meter pelbagai jenis digital. Okey. Yang wajib awak perlu tahu guna ni adalah meter pelbagai analog. Ha, uh, okay. Yang ni ni yang paling yang cikgu nak tekankan lah. Ha, uh, mana meter pelbagai analog ni wajib semua tahu cara kita nak nak guna dia. Okay. nah uh, function dia sama je dengan digital. Semua bezanya ha, uh, kalau analog ni dah ada meter lah. Dia ada dia punya jarum dia apa semua tu Ada sengat-sengat dia tu Cuma kita kena laras Pada bahagian pelaras dia, ni ha, Lepas tu dia ada punca sama Punca pori hitam dengan punca merah ha, Jadi dua poin ni lah Kita akan letak pada tamatan kita Ok so ingat eh Meter ada meter pelbagai ada dua jenis Itu meter analog dan juga meter digital Ok kita nak tengok bahagian-bahagian utama multimeter Okay. Multimeter pelbagai atau meter pelbagai mempunyai beberapa bahagian utama yang perlu diketahui fungsinya. Ha, ni badan multimeter. Okay, so kalau awak tengok gambar macam ni ataupun benda macam ni, ha, so jangan main tiba ya apa lah. Ha, ni kita panggil dia sebagai meter pelbagai. Okay, so kita tengok apa bahagian-bahagian dia. Okay, bahagian atas sekali ni. Ha okey bagian atas saya ni cikgu salah buat error ni. Patutnya cikgu nak tunjuk yang ni. Ha yang ni ni adalah kita panggil dia sebagai jarum penunjuk. Okey ha ni jarum penunjuk eh. Maknanya bila kita buat pengujian maknanya pada bahagian bacaan atas ni, ha kalau ada bacaan nanti dia akan bergerak. Ha okey ada kehadiran arus dia akan menunjuk eh ha, ha, dia punya jarum ni akan bergerak. Okey sama ada kiri ke ke kanan. Okey Ha tu bahagian jarum eh. Okey, yang kedua dia ada skala baca bacaan. Okey, skala bacaan ni kalau boleh nampak kat sini dia ada DCVA, ACVA. DCV ni maksudnya direct current voltage, maknanya untuk kira voltan. Okey, dan ACV. Ha, ACV ni untuk voltan arus ulang, untuk voltan ulang-alik. Sama juga AC patut ada atas sekali ya. ni yang akan kita selalu guna iaitu nilai nilai ohm ni. Ha, nak uji keterusan kekutuban semua. Ha, so, dia ada dah pembahagian je skala-skala dia kat sini. Ha, jadi, kalau lah kita nak baca untuk DCV, kita kena pusing lah kita punya pelaras ni kepada unit DCV. Ikut kepada yang kita nak. Tak mana 0.1 volt ke, 0.5 volt ke, 10 volt ke. Ha, kalau nak uji ohm pula, rintangan, ha, nak darat 1 ke, darat 10 ke, darat 100. Ha, Okay terus skala bacaan dia. Okey, yang tengah ni pula kita panggil dia sebagai pelaras sifar. Okay, apa fungsi pelaras sifar ni adalah kita akan pusing dia ni uh, bila kita nak uji dia tu, uh, sebelum kita nak letak pada kita punya pendawaian, kita kena uji dulu dia punya ralat dia tu. Ralat tu maksudnya uh, apa jarum dia tu tak berada pada kedudukan yang betul. Ah uh, mesti tepat-tepat pada kosong. Jadi, bila kita switch dia punya probe dia tu, yang merah dengan hitam tu, kita kena silang dulu. Kalau lah tak dapat bacaan pada kosong ohm. Contoh nak uji pada kosong uh, ohm eh. Uh, kalau dia tak dapat betul-betul pada kosong ohm tu, kita kena pusing dia punya pelaras sifar tu guna screwdriver. Uh, okay. Mungkin kadang-kadang dia punya ada ralat sikit lah. Okay. Yang ketiga, pelaras ohm. Uh, ni sama juga berfungsi seperti dengan pelarang sifar untuk kita nak laraskan supaya bila kita silangkan dia punya probe tu, betul-betul akan dapat pada nilai kosong ok, jualan pemilih seperti yang cikgu cakap tadi ada untuk DCV ada untuk Ampere, ada untuk ACV, DCV tu ingat eh, direct current, arus terus ACV, arus ulang-alik DCMA untuk arus hmmm um, Eh, ACV tu untuk botang ular halik DCMA ni untuk ampere dan ohm tu untuk kita nak uji uji rintangan ok, ok sekejap eh ok jadi sekarang ni ni ha, bila kita nak buat pengujian tu kita kena laras pada julat yang kita nak ha, dan biasanya untuk elektrikal ni kita akan guna untuk ohm dan juga DC a uh, untuk ohm dengan juga ACV lah. Ah uh, okey. Cuba awak tengok dekat bahagian ohm ni. Ha uh, dia ada kali 10 kali kali 1 kali 10 kali 100 kali 1k kali dengan berapa tu 10k ke tak silap je guru. Okey. Apa maksud kali-kali ni? Ah uh, katakanlah bila awak kira awak laras pada contohnya ni gambar ni dia buat pada kali 1k kan? Katakanlah awak, awak punya jarum tu bergerak jatuh pada 10 ni. Ah ha, so nilai dia nanti bukan jadi 10 ohm. Dia akan jadi 10000 ohm. Maknanya kita kena darabkan dengan 1k. Ha, kalau lah dapat contohnya awak dah daraskan awak akan awak set kami awak pada kali 10. Okey bacaan awak dapat 20 ha, dekat meter. Tapi bacaan sebenarnya 20 tu kena darabkan dengan 10 tadi. Ah ha, okey. Boleh boleh faham ke penjelasan cikgu ni? Banyak ke? Boleh eh? Sebab cikgu tak ada, tak ada pen ni nak nak menulis. Ha, okay. Ha, so, kita akan laras kepada ikut dia punya kadar, uh, ni, pendaraban dia. So, kalau nak mudah, pilih darab satu lah. Ha, darat satu ni kita akan dapat direct dia punya bacaan dia tu. Kalau kalau jarum kita nyuk 10, hanya 10 ohm terus lah jawapan dia. Ha, okay, tak payah nak perlu darab-darab dah. Tapi kalau untuk ni, DCV, ACV apa semua tu, kita laras siap-siap ikut kadaran kita. Kalau satu pasal, laras kepada 250 lah. Ha, barulah akan dapat bacaan yang lebih tepat. Okey. Ha, ni julat pemilih. Ha, pemilih tu, yang bahagian-bahagian ni lah nilai-nilai dia. Dan, dan last sekali itu tombol pelaras. Okey. Oke, okay, kita tengok dulu uh, nama dan fungsi tadi. ni seperti ni. Cikgu terangkan sekali lagi lah. Okey. Hmm. Okey, jarum penunjuk. Okey, yang pertama, bahagian pertama, jarum penunjuk fungsinya adalah untuk memberikan bacaan apabila pengujian dilakukan. Jarum penunjuk akan bergerak pada kedudukan tertentu pada skala bacaan. Ah, uh, মানে ikut kita nak uji, nak uji apa, ohm ke, volt ke, ampere ke, nanti dia akan ikut dia punya ni kalau ada bacaan dia akan ikut okey dia akan bergeraklah okey pelaras sifar seperti kecil-kecil tadi yang ni kita kena laraskan dengan screwdriver untuk membetulkan atau melaraskan kedudukan jarum penunjuk meter pelbagai supaya berada dalam keadaan sifar make sure pastikan bila kita buat pengujian nak buat pengujian tu kita kena pastikan meter kita mesti uh, kita silangkan dia punya probe dia dulu Ha, silangkan dia peruk, punya perut tu Dapatkan bacaan kosong Tepat-tepat pada kosong Barulah jawapan kita nanti Bacaan kita nanti tak akan ada ralat Kalau awak tak laras ni Tak cek mula-mula ha, Memang jawapan kita Bacaan kita akan larilah. lah ha, Okey bacaan jadi salah Okey tombol pelaras pula Adalah untuk memilih Jenis pengukuran yang akan dilakukan Oleh meter pelbagai Uh, okay, nak set kepada apa? AC, ACV, DCV, Ampere, Ohm. Uh, dia 4 unit je kat meter pelbagai tu. Okay. Dan skala bacaan. Uh, ni skala bacaan ni dia ikut line-line dia ni. Uh, okay, menunjukkan julat bacaan arus terus dan ulang alik AC, DC. Uh, di tangan arus dan juga farad. Ada juga yang untuk nilai nak uji kapasitor lah. Uh, farad tu untuk uji kapasitor. Kapasitor. Okey. Bahagian seterusnya kita panggil dia sebagai pelaras ohm. Untuk melaraskan jarum penunjuk supaya berada dalam keadaan kosong ohm. Maknanya pelaras ohm ni. Dia akan main peranan sekali dengan pelaras sifar. Okey. Kalau pelaras ohm ni tak boleh nak ejah dah. Kita kena guna pelaras sifar. Okey. Nak pastikan berada dalam keadaan pada nilai kosong. Nak dapat nilai kosong tu. Kita kena silangkan dia punya probe dia. Kalau tak silangkan probe, uh, maknanya tak dapat bacaan lah. Tak akan ada bacaan. Sebab tu step mula-mula bila kita nak guna multimeter, kita kena uh, silangkan probe dia. Nak dapatkan bacaan uh, ralat. Okay. Kalau ada ralat, baru kita laraskan dia punya pelaras atas ohm uh, um dan juga sifar. Okay, julat pemilih adalah satu tombol di mana tempat untuk memilih arus terus dan arus ulang alik, rintangan arus nafarat, Terminal keluaran probe ataupun kita panggil probe. Okey, uh, okay. Seperti yang saya cakap tadi, dia akan ada dua keluaran iaitu terminal positif dan negatif yang akan disambungkan pada lita atau kaki komponen yang, suka, yang disukat untuk menyukat sesuatu kuantiti ataupun nilai. Jadi kalau tak ada dua probe ni, kita tak akan dapat ada bacaan. Okey, ha, ni fungsi-fungsi untuk setiap bahagian dalam uh, apa orang kata multimeter eh. Okey. Okey, yang ni biar dulu. Okey, ha, ni cikgu nak terangkan. Cara macam mana kita nak gunakan meter pelbagai. Okey. Berikut merupakan contoh penggunaan meter pelbagai untuk menguji keterusan. Okay, yang pertama, of course lah, kita kena sediakan dulu meter pelbagai. Okay, pastikan meter pelbagai kita dalam keadaan baik lah. Okay. Nak tahu meter kita dalam keadaan baik ke tak, ha, kita silangkan dia punya probe dia ni dulu. Ha, maknanya kalau ada pergerakan, maknanya meter tu okey. Okay. Yang kedua, kita pilih julat yang sesuai untuk kerja pengujian. Ha, setkan dia punya jolak ni, kita nak uji apa? Nak uji voltan ke? Nak uji arus ke? Nak uji ohm? Ha, setkan kepada kerja pengujian yang kita nak buat. Seperti yang maklumlah, kerja untuk elektrik ni ada pengujian keterusan, kekutuban, penebatan dan juga pembumian. Ha, so, kalau untuk multimeter ni, ha, kita akan guna untuk keterusan dan juga kekutuban. Eh. Okay. Ha, ni yang cikgu cakap tadi. Kita kena pintaskan dulu probe positif dan juga probe negatif. Ha, nak make sure adanya bacaan dan juga dia dapat sampai kepada line kosong di sini. Ha, nilai kosong kat sini. Sebelah kanan ni nilai infinity. Ha, okay, sebelah kanan tu nilai infinity ni nilai kosong. Maknanya bila kita silangkan probe ni, ha, hitam dengan merah tu make sure ada pergerakan biar betul-betul tepat pada kosong. Kalau tak tepat, kita akan laras pada pelaras ohm dengan pelaras sifar. Okey. Ini cikgu cakap tadi. Eh. Laraskan pelaras ohm, uh, kosong ohm untuk mendapatkan bacaan kosong ohm. Kalau tak dapat bacaan kosong ohm, uh, maknanya akan jadi ralat. Okey. Jadi bila kita dah set semua dah maknanya bacaan dia dapat dah kosong ohm semua barulah kita boleh buat pengu, pengujian. Dia ambil kabel untuk diuji sentuh probe positif dan probe negatif pada kedua-dua hujung kabel. So, bila kita nak uji tu jangan letak dia punya probe dia pada penebat lah. Kalau pada penebat ni mana tak ada bacaan. Kita kena letak pada dia punya kuprem dia. Barulah kita boleh detect dia ada keterusan ataupun tidak. Ha, jadi nak buat pengujian tu jangan letak pada penebat. Mesti pada kuprum. Okay. Okay. Bila kita dah buat pengujian tu, dah detect, ha, dah letak pada kuprum apa semua, benda yang tempat kita nak uji, barulah kita lihat pada bacaan jarum pada penunjuk uh, ataupun lihat bacaan jarum penunjuk pada skala bacaan. Bacaan pada meter pelbagai menunjukkan kosong ohm. Ini menunjukkan kabel yang diuji mempunyai keterusan. Ha, uh, maknanya kalau ada kalau dapat nilai kosong ohm. Uh, so, jangan keliru lah. Uh, kita kereta elektrik ni kita ada kosong ohm. Uh, kita tak faham kalau kosong ni tak ada apa-apa sifar. Mana ada nilai kan? Uh, tapi kalau untuk elektrikal, kosong ohm ni menunjukkan litar tu dalam keadaan baik. Uh, tu tapi litar matilah. Okay? Sebab pengujian ingat kita kena buat dalam keadaan litar, litar mati. Okey, ha, tu cara kita nak guna untuk nak buat nak guna menguji multimeter okey kita tengok satu video dulu eh ah ha, semoga dapat menambah dapat menambah sikit sebanyak awak punya kefahaman okey sekejap Okey, sebelum kita meneruskan video ini, harap dapat tekan like dan juga subscribe untuk video-video yang akan datang. Hai, hari ini saya akan ajar anda bagaimana kita nak menggunakan ni multimeter lah. Multimeter uh, jenis yang paling murah yang saya beli dekat kedai ni. Boleh dapati dekat kedai DIY, kedai-kedai yang berdekatan, elektronik semua adalah. So, apa yang kita ada dekat sini kalau kita beli benda lah ni, dia akan disupplykan dengan dua wire warna merah dan warna putih so kat sini actually berbagai benda juga boleh kita check termasuk direct dipanggil panggil direct current ni DC ni AC dan DCA yang ni semua biasanya orang yang kerja elektronik dia lebih prefer banyak lagi daripada yang ni lah tapi tak apa untuk sekarang ni kita nak belajar cara mudah kita akan tengok mana yang kita boleh pakai untuk kegunaan harian okey so apa yang dah perlu buat ialah okey ini nampak ni warna merah ni Dan warna hitam so masukkan warna hitam ni dekat com Dari tulis sini com eh com dan masukkan dekat com merah ni masukkan dekat sini okey okey selain daripada tu uh, multimeter ni dia menggunakan bateri uh, dia panggil bateri 9 volt 6 volt Then tutup macam ni okay. Tak ada bateri tak ada jalan okay. So selanjutnya untuk menentukan sama ada Multimeter ni boleh digunakan Dalam keadaan baik atau tidak Then kita pusing dia ke arah Ni ada tulis Ada plus plus macam ni lah okay. So kita nampak kan dia memberi bacaan satu Yang bila kita klik Dia memberi bacaan Okey. Bermaksud multimeter ni berfungsi, ya. Taklah rosak. Dan seterusnya Jom kita check Direct current Ya eh? Ataupun DC Okey, DC ni Ni pun ada 2000 m, Dia ada 20 200 1000 Tapi untuk sekarang ni Saya nak check Kita check dulu Di bateri Bateri Yang sedia ada Jom kita check Ya yeah, bateri ni Dan uh, Kita check satu-satu Untuk ni Kalau kita tengok Dekat sini dia ada tulis Yang ni ialah 1.5 volt Bateri So Jadi kita tak perlulah pakai besar-besar Sampai 200 ke 1000 ni So kita pakai sampai 20 je Cukup Dia janji Kalau katakanlah Bateri ni uh, 25 volt Jadi tak boleh guna 20 kita kena naikkan 200 Haa kan So untuk 1.5 Kita pakai 20 je Haa dah cukup dah Alright yang seterusnya, jom cek eh. Ini dia tulis sini 1.5 volt. Bateri baru eh. Jadi, tengok eh. Di sini plus, warna merah. Ialah untuk positif. Ini warna hitam, negatif. Okey, dia memberi bacaan 1.57 volt. Ya. Yeah? Ah, nampak? Dia tulis sini 1.5. Tengok, bacaan 1.57 volt. So kalau kita tengok yang ni pula Yang ni ialah pun sama juga 1.5 Ini bateri kecil Check Bateri baru juga ni eh. Kita boleh check Bateri ni betul ke 1.5 ke apa ke Kan So 1.64 Volt So yang ni ok So kalau bateri jenis macam ni pula Ni lah bateri biasanya dalam laptop Ada ataupun uh, vape Ya, dia pakai bateri macam ni. So ini biasa 3.6 volt. Ni kita check. Ah, oh, 4.14 dah bateri ni. Sangat bagus. Okey. Selain daripada tu, okey saya letak ni tepi dulu. Selain daripada tu, kita boleh juga mencuba sama ada, ha nah, ini ialah charger charger laptop. Okey, sama ada dia berfungsi atau tidak. Okey, kalau kadang kita tengok benda tu, ingatkan rosak komputer, tapi sebenarnya kitanya charger rosak, so macam nak tahu kita tengok dekat sini, dekat sini dia ada tulis DC 19.5V volt. Okay. so sekarang kita check, yeah. check sama ada betul ke charger ni ok ke, tak ke so kita kena switch on ni, plug kita switch on Dan kita switch on sebelah sini. Okay. Then kita cuba. Okay. Sebegini. Ini kepala dia. Kepala untuk charger ni. Okay. So ambil yang merah hitam ni. Di luar begini. Dan yang merah ni di dalam. Okay. So, kalau kita letak. Nampak? Dia memberi bacaan 19.8080 atau 81. Okay. Dalam sini dia tulis 19 lima. Jadi charger ni berfungsi dengan baik Alright selain daripada tu kita boleh juga check AC ya direct current dekat rumah kita tu ini yang code current tu so ni di switch je kita boleh check sama ada yang ni berfungsi atau tidak ataupun memberi arus atau tidak ok caranya kita pusing ke arah 750 dia bergantung pada uh, kawasan tertentu lah So kalau sekiranya kawasan tu 200 ke bawah dan pakai 200 dia mesti besar sikit daripada arus yang kita nak cuba tu. So untuk ni kawasan ni uh, di Malaysia ni saya pakai 750 untuk test. Okay. So kalau macam ni cara dia. Okay letakkan dia begini. Nah, ini kena berhati-hati ya. Kita masukkan. Nampak? memberi bacaan sekarang 2 AC 2.24 alright dan selain daripada tu apa yang kita boleh guna lagi untuk uh, multimeter ni ialah kita uh, mencuba wire sebagai contoh ni ialah wire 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 current lah wire electric so kita nak tengok sama ada terputus atau tak okey ni sebagai contoh dia jadi cara dia ialah kita pusing ke arah sini. Ops, lepas ini eh. Ya. Pusing ke arah sini. Then, ni contoh dia. Kita letakkan dia. Kalau kita letak macam ni, dia akan memberi bacaan. Nampak eh? So, kita nak tengok wire ni bagus tak. Nampak? Dia memberi bacaan. Ok, maksud ni wire ni dalam kondisi yang bagus lah. Okay, sebagai contoh lain. Yang ni, contohnya. Kalau kita nak tengok wire ni sama ada bagus ke tak, kita letak gini, Nampak? Dia tak memberi bacaan. Kerana apa? Kerana ada wire terputus dalam ni. So, sebagai contoh, memang saya saja putuskan lah so, untuk menunjukkan demo ni. Okay? Dan uh, selain daripada tu, kalau sekiranya dapat wire berselikat macam ni lah. Banyak sangat. So, macam mana nak tahu wire ni, mana satu kepala dia, mana satu uh, ekor dia eh wire yang sama ah uh, tu payah tu nak cari ni satu-satu kena urat satu-satu ni kita kena buka so cara paling mudah ialah kita menggunakan mendala ni so kita tengok eh ni banyak-banyak ni banyak banyak ni nampak sikit nampak jelas okey mana satu ekor mana satu kepala dia so kita check sini satu kita check yang ni So yang ni bukan lah Dia bukan wire yang kita nak tu Okey, so try ni Ha then kita dapat tahu Ini Inilah wire yang sama Okey, Ni wire yang lain sebenarnya ni Ini wire lain Inilah wire dia Inilah kepala Inilah ekor Nampak ya yeah? Alright Okey, tu saja tips daripada saya untuk hari ni Bye Okey. Daripada video yang kita tengok tadi, uh, maknanya dengan menggunakan meter pelbagai ni, banyak benda yang kita boleh uji. Sekejap je gue back je eh. boleh uh, kita boleh uji. Okey. Maknanya, ha, uh, nak uji voltan pun boleh. Nak uji AC voltan pun boleh. Okey, cikgu gunakan sekali lagi. Eh. Ingat, DC volt ni kita gunakan untuk kuasa uh, yang biasa sahaja. Harus terus. Sepertinya penggunaan bateri lah. Ah uh, okey. Lepas tu satu lagi AC ni AC volt kita nak uji untuk kita punya voltage. Maknanya kalau kita nak uji voltage current kat rumah kita, kita akan pilih ACV. Uh, untuk pengujian voltan. Uh, tapi kena kena buat hati-hati sebab nanti uh, kita uji ACV tu dia dalam keadaan litar hidup. Ah uh, maknanya akan ada antara tamatan live dengan neutral. So macam kena ingatlah bila tamatan live dengan neutral tu terpintas, uh, dia boleh menyebabkan ditah pintas. So, sangat bahaya kepada kita. Eh? Okay. Dan yang biasa, yang paling norm, yang biasanya kita akan guna untuk uh, penggunaan nilai ohm lah. Uh, macam dia tunjuk tadi, uh, dengan menggunakan nilai ohm ni, uh, kita boleh uji kita punya kabel kita tu dalam keadaan baik ataupun tidak. Lepas tu dalam kabel yang bersirat selirat tu, uh, kabel yang bersirat selirat kita boleh, uh, apa orang kata, detect Ha, yang mana satu kepala dia, mana satu dia punya ekor dia. Ha, okay, so cikgu harap semua boleh faham macam mana kita nak buat apa ataupun cara kita nak guna multimeter ni. Okay, sebab multimeter ni adalah apa orang kata meter basic lah yang perlu seorang apa tu ataupun setiap seorang wireman ni kena tahu cara cara guna dia. Okay. Sebab kadang-kadang dalam, dalam Excel final pun nanti, kadang-kadang kita kena buat pengujian. Bukan kadang-kadang. Memang kena buat pengujian. Kalau uh, tak payah tunjuk kepada apa orang kata, penilai tu tak apa. Uh, kan? Tak adalah kita kabra sangat. Kalau kena tunjuk depan penilai, uh, mengelola terketa-keta habis tangan tu. Okay. Uh, so, untuk hari ini, ni, ni. Uh, cikgu terangkan dulu cara kita nak menggunakan multimeter multi lah. Okay, so untuk next class nanti. Uh, untuk kelas hari Rabu nanti insyaAllah kita akan sambung pula mengenai meter penebatan dan juga meter pembumian lah. Uh, bila dah habis jenis-jenis meter ni, barulah cikgu akan masuk kepada cara-cara kita nak buat ujian keterusan, ujian uh, penebatan, ujian kekutuban dan juga ujian pembumian. Uh, okay. Nah, ujian pembumian ni pun awak kena lah buat praktikal juga nanti. Ha, okay. Macam yang yang best yang lepas, cikgu dah buat pemumian ukur dekat bahagian belakang bengkel dengan belakang dewan. Nanti pun awak akan ada praktikal juga nantilah. Ha, tu next year lah nanti. Okay. Ada apa-apa soalan ke nak tanya untuk hari ni? Kelas? Tak ada. Tak ada eh? Okey, cikgu harap uh, tadi penerangan cikgu mengenai cara membuat apa pengujian secara visual dengan apa, penggunaan meter pelbagai tu agak dapat faham lah eh. Okey, sebelum last ni cikgu ucap terima kasih banyak-banyak sebab hadir kelas cikgu pagi ni. Nanti kita doa jugalah untuk ibu kepada kawan kita kan, Ikmal. Okey, agak keluarga uh, apa, Ikmal sekeluarga. sekeluarga. Sembuh lah... Okey... Daripada pandemik Covid ni... Ikhmal. Amin... So. Haa... Mak macam mana? Tahan... Kita tahan lagi lah... Haa... Cikgu doa... Harap tak ada apa-apa lah... Apa dia punya kadar oksigen pun kembali... Balik... Pada asal eh... Okey... Doa banyak-banyak lah... Baca yasin... Haa... Buat solat hajat semua... Kawan-kawan pun doa-doa lah... Okey... Okay, so untuk hari ni ha, uh, So cikgu harap ni nanti next class tolong masuk awal sikit eh ha, uh, Cikgu 8-5 minit tu cikgu nak start dah Rugi masa kita kalau kita duduk tunggu-tunggu tu Okay, so untuk hari ni sampai setakat ni dulu Okay, sekejap lagi cikgu akan sort nota ha, uh, Nanti salin lah Okay, besok cuti tak ada PDPR So kita jumpa hari Rabu pula nanti InsyaAllah Boleh semua eh Alright. Ok, terima kasih Terima kasih Terima kasih Terima kasih